Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali kita dalam satu lagi episod Malaysia Membaca. Dalam episod pada kali ini, kita akan membedah ataupun membuat satu review untuk satu buku yang telah diterbitkan pada tahun 2011 namun isinya masih relevan untuk diamalkan sehingga hari ini. Baiklah, buku yang saya maksudkan adalah Panduan Memborong di China. Tulisan Muhammad Niza Jamaluddin dan Nur Hafizah Syarani. Baik, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Memborong di China. Satu tajuk yang sangat menarik, satu tajuk yang mengujakan buat golongan usahawan di luar sana yang sentiasa mencari produk hot untuk dijual kembali untuk di trading dan juga kepada usahawan-usahawan yang sentiasa mencari lubuk-lubuk produk murah. Kita seringkali sering kali dimomokkan dengan persepsi bahawa produk-produk dari China jauh lebih murah daripada produk-produk di Malaysia. Jadi, ada satu wujud satu peluang, satu potensi di mana kita boleh beli produk yang murah di China tersebut, kemudian jual kembali di Malaysia pada harga pasaran di Malaysia. Itu macam orang cakap logik kebanyakan usahawan dan peniaga di luar sana yang sentiasa mengintai-ngintai peluang untuk mencari produk-produk murah yang laku di pasaran Malaysia. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sebelum kita pergi lebih lanjut, PTS ada mengeluarkan beberapa buku dalam episod uh, panduan memborong seperti ini. Kalau tidak salah saya, uh, PTS juga ada mengeluarkan panduan memborong di Vietnam. Jadi, kalau anda berminat dengan buku-buku uh, seperti ini, dapatkan uh, buku tersebut. Okey? Baiklah, buku ini saya beli di, di Kinokuniya pada tahun 2011 juga Ataupun 2012, something like that Pada harga RM17 Okey. Pada waktu ini, saya rasa buku ini boleh didapati di popular MPH Kedai-kedai buku berhampiran anda Ataupun boleh dibeli di uh, laman web uh, di kedai buku online Dan ia juga available di Google uh, Playbook Store Baiklah Tuan-tuan dan puan-puan, ah uh, kita telah ia diterbitkan oleh PTS Publication Sdn Bhd eh? PTS Professional. Baiklah. Ah uh, kita telah uh, berkongsi sedikit background mengenai buku ini. Penulis adalah ah uh, penganjur ataupun penganjur trip-trip memborong di China. Anda boleh uh, layari laman web penulis untuk uh, Muhammad Nizam Jamaluddin untuk mendapatkan lebih banyak info jika anda mahu. Baiklah. Hari ini saya nak fokus kepada buku ini dan kontennya. Untuk pengetahuan anda, uh, trip pertama saya ke China adalah pada tahun 2009. Ketika itu buku ini belum diterbitkan lagi. Kalau ada buku ini ketika itu, insyaAllah uh, uh, ia akan sedikit sebanyak membantu trip saya pada ketika itu. Sebab uh, China ni negara yang besar. Saya ingin cerita Uh, satu pengalaman saya lah sebenarnya kami kita buat cara dengan Google okey zaman okey orang cakap maklumat free maklumat ada kat internet banyak okey jadi kami pun Google waktu tu tak ramai lah tapi berdasarkan maklumat yang kami dapat kami waktu tu internet walaupun tak se sekarang tapi cukup lah information untuk buat research semua uh, basic research sebenarnya uh, Kami nak ke Kuanju Q U A N Z H O U Okay. tapi kami terbeli tiket ke Guangzhou waktu tu tak ada mentor tak ada guru tak ada apa eh G U A N G Z H O U Z H O U Ah uh, kami ingatkan dia sekadar perbezaan ejaan yang lah tulisan bahasa Cina tu kalau kepada bahasa Melayu tapi dia refer ke tempat yang sama rupanya tidak rupanya jarak antara tempat tu beza dalam 3 jam perjalanan macam tu jadi impossible Uh, jadi kami dah Pertamanya dah tersalah beli Yang kami discover Cuma maybe Dalam 2-3 minggu Sebelum pergi Waktu kami betul-betul nak Firm up kan Kemudian Bila kita cakap Okay kami cakap Okay tak apa Guangzhou pun Guangzhou lah Kita cari apa kita nak beli tu Dekat Guangzhou Mungkin ada InsyaAllah ada Tapi kat mana Kat Guangzhou tu besar Guangzhou tu saya uh, Ini saya Cakap secara Mungkin macam besar Macam pahang macam tu dan, tahukah anda, di Guangzhou ni, ataupun uh, di China, wholesale, tempat wholesale je, contohnya, anda boleh imagine, kita cakap, biasanya kita cakap, oh, shopping complex kita, pavilion, alfa uh, kemudian, katakan, mid valley, mid valley terlampak besar. Okay, imagine, kalau seperti pavilion tu, satu tempat seperti pavilion tu, saiznya, hanya menjual barangan kulit saja Dari atas sampai bawah kulit. Itu satu kompleks membeli belah macam pavilion. Imagine pula sebelah dia ada satu lagi kompleks yang macam tu juga. Jual cuma mata je. Imagine pula satu lagi sebelah dia jual barang yang gift je. Dan imagine juga bangunan-bangunan macam ni ada banyak di Guangzhou. Setiap satu bangunan specialised kepada benda-benda lain. Kalau anda nak beli beg tangan contohnya, ada satu tempat anda bukan boleh jumpa beg tangan tu Di gedung pakaian Anda mungkin boleh jumpa di gedung pakaian kulit uh, uh, Betul, di gedung kulit Mungkin jumpa di juga di gedung uh, Di gedung gift Jadi Tanpa satu panduan yang Okay, dekat mana, dekat mana, dekat mana tu Anda akan lost Begitu juga uh, Kami, bila kami landing Okay, <laughs> kami tahu kami landing di Guangzhou kami tak tahu nama tempat eh, Tempat Tempat kami nak cari tu sebenarnya One Link Plaza Kami tahu waktu tu One Link Plaza Tapi kami tak tahu One Link Plaza tu di mana Dan macam mana nak pergi ke One Link Plaza tak tahu Then, Okay. bila kita cakap senang lah, One Link Plaza, satu je One Link, Dia One Link you, kan, Kalau kita dengar One Link Kalau Cina sebut, dia ada macam-macam Okay. nak tahu One Link tu dalam bahasa Cina ke dalam bahasa Inggeris? Sebab it, kalau one link bahasa Cina, lain maksudnya mungkin tempat lain. One link bahasa Inggeris, lain tempatnya, lain maksudnya mungkin tempat lain. Jadi, imagine. But this book, at least will cover that basic lah. it cover that basic. Okay. Buku ini sesuai untuk, okay, pertamanya macam ni. Buku ini sesuai untuk orang yang ada at least RM10,000 dalam akaun Confirm. Kalau tanpa RM10,000, at least yang dia boleh spend, dia tak guna pergi uh, memborong di China. Cukup dengan sekadar memborong melalui online. Harga mungkin tak serendah harga yang boleh dapat dengan borong di China. Tapi at least without at least 10,000, uh, you're not going to have an impact lah. That much of an impact. Pergi sana. Sila barang di China. Personally, saya rasa kalau kita nak beli barang sikit-sikit, dia tak. Dia okay lah. Tapi tak taklah boleh diniaga sampai tak boleh diniagakan. Maksudnya, item ni sebenarnya untuk diniagakan lah personal, personal saya lah, personal pendapat saya at least margin dia kena 30 hingga 40% sebab nak cover dengan cost overhead, etc, etc cost uh, shipping, etc, etc jadi kalau kita tak dapat that buffer margin 30-40% uh, untuk kita, cost flight ticket, cost penginapan kita kat sana cost translator semua tu, kalau perlu Uh, mungkin tak cover. Jadi untuk orang yang saya akan sebut lagi golongan beberapa golongan selepas ini contohnya seperti usahawan dan setara setara tapi masih terpakai macam saya cakap tadi. Kalau tak ada rm ringgit dalam akaun untuk dibelanjakan sebagai modal perniagaan, buku ini bukan untuk anda. Mungkin penulis ada pendapat lain tapi personally for me hmm, tak ada RM10,000 apa yang nak cakap. Uh, seterusnya, golongan usahawan yang mencari produk-produk hot, produk sumber produk baru, Uh, dan juga, uh, usahawan dan bakat usahawan yang, menca yang ingin mencari produk hot. Itu dua-dua ha, tu dua je lah yang sesuai untuk membaca buku ini. Baik, seterusnya, uh, style, style penulisannya informatif, ringkas dan padat. Buku ini tidak tebal sangat, cuma setebal 194 muka surat uh, 149 194 so, nampak tebal tapi sebab ada banyak gambar juga jadi dia jadi tak tebal sangat is i think sebagai satu panduan yang ringkas dan padat concise membantu okey mungkin ada yang cakap oh, buku ni ada banyak panduan yang boleh didapati di internet banyak okey pertamanya betul uh, tak salah pandangan tersebut tetapi buku ni harga harganya cuma RM17 kalau anda mahu pergi borong barang di China dan anda macam being fickle lepas RM17 saya rasa anda bukan berada dalam mindset yang uh, tepat untuk memborong di China. Sebab memborong di China ni uh, hati mungkin kena kental sikit. Sebab uh, ketirisan barang sebab kita akan ambil daripada manufacturer ataupun agent yang kita dekat atas-atas food chain tu. Jadi kalau kita beli selipar selipar tu mungkin kita order seribu Jangan terkejut Sepuluh daripadanya Sepuluh pasang Belah kiri-kiri Kanan-kanan Ataupun saiz lain satu Saiz lain satu Dan kita tak ada nak pulang dekat Manufacturer Sebab Manufacturer tak akan terima punya Jadi kita nak salahkan siapa Kita kena absorb So benda-benda itu makan dalam margin kita Dan kita kena tengok Business in the In the bird eye view In the grand scheme of team Macam Uh, kita kena tengok oh, okey ni kos kita okey tak apa kita absorb that kos. at the end of the day kita make sure kita uh, dapatlah 10 to 20% profit macam tu okey okay. dan uh, <coughs> untuk RM17 buku ni sangat bernilai lah satu lagi saya nak share contohnya ada dot yang saya rasa sangat contoh contoh ada banyak eh. saya nak sebut dua contoh anecdote yang sangat uh, saya rasa berharga dan bernilai dalam buku ni Contohnya dia ada share pasal wang palsu di uh, wang China dan maybe palsu. Actually, kita nampak lah je lah tu pasal wang palsu buat apa. No problem. Maksudnya, PT macam kecil. No, tak sebenarnya. Wang palsu di China sangat besar. Uh, then, sampai ke overseas, dia punya wang palsu tu ditularkan, di, disebarkan. Dan orang China, dia memang... Dan kalau katakanlah anda tukar duit, anda tukar sepuluh ribu Seribu daripada duit wang palsu Seribu anda gone macam tu je tau Jadi wang palsu tu sangat important Kita kat sini kita mungkin tak rasa lagi Tapi once kita pergi sana Yes very important Sebab Bila saya ke sana Peniaga-peniaga kat sana Kalau kita kita suka duit yang baru tau Duit bersih kan Kita cakap oh Nak tukar kalau kita du tukar duit kat money exchange Kita akan Ada tak duit yang bad okay sikit Tapi kat sana dia orang prefer lagi duit yang keronyok. Duit yang keronyok teruk tu Sebab duit yang keronyok teruk tu Sudah Pasti sah-sah duit betul dia cakap. Dah banyak kali bertukar tangan. Dah banyak kali dites ke ke original duit tu. Duit yang baru, duit yang macam baru keluar bank. Duit yang baru tu. Itu yang dia orang akan tengok dengan lebih particular dan lebih detail. Sebab duit tu belum tentu duit yang original. Duit yang keronyok-keronyok tu dah tentu original. Satu, pentingan duit uh, palsu. Duit chapter mengenai uang palsu dalam buku ni. Uh, seterusnya uh, macam saya cakap tadi saya tahu waktu tu destinasinya cuma One link Plaza. Saya tak tahu ejaan dia. Saya tahu ia sebab benda tu disampaikan melalui verbal. One link Plaza. Uh, tetapi dalam buku ni, penulis berkongsi beberapa destinasi-destinasi uh, uh, pilihan. Nak cari cermin mata dekat mana Barangan kulit dekat mana Pakaian dekat mana Gift dekat mana Jadi Itu pun dah Cut short anda punya research By a lot Cuma tinggal anda nak Tinggalkan Tinggal part um, Kedai mana Kat dalam satu pavilion yang besar tu kan eh? ha, Kalau tanpa tu anda kena Pergi satu kedai Ke satu kedai Ke satu kedai Satu kedai First time anda Kalau anda pergi sendiri Okay no problem Saya pun pergi sendiri It will be, it will be sedikit memenatkan. Dan tapi enjoy lah sebab kita ada duit, kita nak spend, kita nak beli barang. So kita fokus dengan apa kita nak cari. Kita taklah rasa penat tu tapi definitely quite physical inten physically intensive juga. Buku ni membantu anda menjimatkan uh, masa tersebut. Okey. Uh, seterusnya, walaupun begitu, ada ada dua aspek lah yang saya lihat Uh, buku ni kalau include kan okey. Cuma at RM17 this is still a steal. Maksudnya harganya RM17 is okay. Cuma untuk akan datang kalau nak buat edisi terkini ke kepada saya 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 harap bahagian penghantaran barang ke Malaysia tu boleh diperkemaskan dan diupdate dengan lebih banyak sedikit info dan cara untuk mendapatkan translator yang baik. Saya pergi ke cara mendapatkan translator yang baik. Eh kita boleh tengok translator tu baik tak baik macam ni. Bila kita nego, confirm kita akan nego. Sebab orang Cina di China, dia akan jual kat kita walaupun dia untung satu sen. Sebab dia nak jual volume. Itu translator saya bagi pada saya. Jadi, kita boleh press. Dia nak kita press. Dan memang kita ber... Memang translator saya ketika itu, memang kita nego dengan penjual tu macam nak bergaduh. Dia punya dia punya intense je. Okay, macam ni. Translator yang baik, anda boleh tengok sebenarnya senang macam ni. Translator yang baik akan menyampaikan mesej anda kepada penjual dan dia akan cuba fahamkan kepada penjual. Translator yang kurang baik, yang macam uh, dia, uh, geng dia, macam maksudnya anda dah tersalah pilih translator kalau dia menyampaikan mesej penjual kepada anda dan cuba memahamkan anda. That's key. Set, itu benchmark saya create sendiri lah untuk, untuk major translator. Kalau kita lihat translator bercakap dengan penjual, lebih bercakap penjual, nak memahamkan translator, nak memahamkan penjual, mesej kita kepada kepada penjual, kenapa dia kena jual kita dengan lebih murah, itu translator yang bagus. Kalau translator tu, explain kat kita kenapa kedai tu tak boleh jual barang tu dengan lebih murah pada kita, tu that's not very good translator. Itu tip yang saya boleh share kepada anda lah. Tak ada dalam buku tapi saya harap saya sure uh, Encik Nizam Zamrin boleh include tip-tip uh, lebih street smart tips seperti itu. Uh, keduanya satu lagi yang part shipping tu saya cakap sebabnya okey kita dah beli barang dekat China. Kadang-kadang barang kita beli tu besar. Macam mana kita nak post? We need more details so on that. Kalau kalau dua liter tu ada maksudnya lebih banyak tip yang street smart dan tip shipping tu ada dengan lebih komprehensif dekat dalam buku ni it's definitely a wow memang golden mine lah. As of now, now it's a value for money, but uh, with a room for improvement. Baiklah. Untuk buku Panduan Memborong di China, tulisan Cik Niza Jamaluddin dan Hafizah Shaharani, saya bagi rating 7. Okey, sehingga berjumpa lagi dalam episod-episod akan datang. Terima kasih.